Keputusan Don Perak menggantung Ketua Pembangkang Razman Zakaria selama enam bulan akibat kenyataan palsu mengenai insiden pengimbaran bendera Cina di Teluk Intan bukan sahaja dikecampas tetapi turut mendedahkan sikap parti itu yang sering menyalahkan pihak lain setiap kali ditegur atau dikenakan tindakan. Ketua Penerangan PAS Ahmad Fadzil Syari tampil memilih Razman dengan menuding jari kepada kerajaan negeri yang diterajui Pakatan Harapan dan AMNO. Beliau mendakwa pergantungan itu bukti kerakusan kerajaan menyekat suara pembangkang. Malah beliau menyifatkan sebagai tidak demokratik dan mencerminkan kelemahan kerajaan dalam menerima teguran. Namun begitu hujah Fadli itu sebenarnya agak longgar kerana beliau sendiri tidak menafikan bahawa kenyataan Razman bersifat perkauman. Beliau hanya cuba mengalihkan perhatian dengan menyalahkan parti lawan tanpa mempertimbangkan kesan daripada kenyataan Razman yang menyentuh sensitiviti kaum dan boleh mencetuskan kebencian antara masyarakat sikap menyalahkan PH dan AMNO secara sembrono ini juga mencerminkan kecenderungan PAS untuk mengelak daripada mengambil tanggungjawab terhadap kenyataan dan tindakan pemimpin mereka sendiri. Dalam sistem demokrasi berparlimen, ada garis batas yang jelas dalam berucap terutama bagi mereka yang bergelar wakil rakyat. Apabila sempadan ini dilanggar, tidak kira lah sama ada oleh kerajaan mahupun pembangkang, tindakan yang tegas dan adil tetap perlu diambil. Malah apa yang dibangkitkan oleh Razman bukanlah sesuatu yang baru. Razman Zakaria sering kali mengeluarkan kenyataan berunsur perkauman dan fitnah. Antaranya mengaitkan Datuk Seri Anwar Ibrahim dengan agenda LGBT, menyebar dakwaan palsu tentang sekolah Cina, menuduh Hanayo menyebarkan ajaran Kristian kepada orang Melayu, serta menuduh pemimpin kerajaan menjual kedaulatan negara hanya kerana adanya bedera asing dalam program pertukaran budaya. Lebih mengejutkan, walaupun Razman kerap terlibat dalam fitnah, penyokongnya terus mempertahankan tindakan tersebut, seolah-olah ia hanya kesilapan kecil yang tidak patut dihukum. Namun, sampai bila pendekatan fitnah dulu, minta maaf kemudian ini akan dibiarkan tanpa tindakan tegas. Contoh terbaru, seorang netizen di Facebook bernama Ku Syaharu Zaman Zaman mendakwa PMX menghidap HIV. Bila disoal sumbernya, dia mendakwa maklumat itu datang daripada video TikTok yang disebar oleh cyber troopers pembangkang seperti Papa Gomo. Inilah akibatnya apabila orang awam sudah terpengaruh dan mempercayai fitnah yang disebar oleh pemimpin. Fikirkanlah kesannya terhadap perpaduan kaum di negara ini Terutama apabila sentimen negatif terhadap kaum tertentu dibakar secara terbuka atas nama patriotism Jelasnya, tindakan menggantung YB Gunung Semanggul ini bukan satu bentuk balas dendam seperti yang didakwa oleh PAS Tetapi ianya satu isyarat jelas bahawa integriti dan etika adalah ucapan wakil rakyat perlu dijaga Beban tanggungjawab di bahu seorang ADUN bukan sekadar hadir ke dewan tetapi menyampaikan fakta dengan penuh keinsafan bahawa setiap kata-kata boleh membawa impak besar terhadap rakyat.